Abang tak sangka eh, mainan yang ekstrim-ekstrim pun boleh main tanpa je. Well, ASP Salina kan, berani tangkas. Puan, rupa-rupanya kan, cuti ni penting eh. Daripada kita asyik perah-perah otak fikir asyik kerja je, kita kena juga bercuti. Tahu pun awak, memanglah dapat release tension kita kan. Tapi sebenarnya kita bertuah tau. Dapat bercuti macam ni sampai ke Korea lagi. Jadi, kita gunakan masa yang sebaik mungkin ni supaya kita enjoy, have fun. Kita enjoy betul-betul. Yes. Oh, jadi lepas ni.